pendidikan percuma kepada rakyat sememangnya telah disediakan sejak sekian lama. Sehubungan dengan itu, Menteri Pendidikan Datuk Seri Mazhir Khalid berpandangan manifesto pihak pembangkang untuk memberikan pendidikan percuma kepada rakyat sekiranya berjaya memerintah adalah perkara biasa menjelang pilihan raya. Jelas Datuk Seri Mazhir, sebelum ini pelbagai kemudahan disediakan kepada pelajar dan murid serta sekolah oleh kerajaan yang diterajui UMNO dan Barisan Nasional. Ia meliputi kemudahan dari segi fizikal dan juga kurikulum termasuk bangunan serta peralatan sekolah, yuran percuma kepada pelajar, buku teks percuma, beasiswa serta pelbagai kemudahan lagi. Dah ada dah dalam sistem. Jadi bila dia kata dia nak bagi free, apa benda yang dia nak kata tu? Mungkin dia nak cakap ni, dia nak cakap pasal pengajian tinggi, universiti misalnya. Mungkin yuran yang dia nak cakap tu dia nak bagi free kat yuran pengajian tinggi. Kalau dia nak bagi yuran pengajian tinggi, saya dah sebut tadi, dia umumlah dulu UNISEL ni free. Ha, dia kata tak, setiap semester tak payah bayar. Masuk je. Saya ingat dia ada masalah dengan bayaran pencerah apa semua ni kan. So itulah maksud saya. Maknanya. Pihak pembangkang dinasihati agar tidak mempolitikan isu pendidikan sebaliknya mencari isu-isu lain. Ini kerana pendidikan merupakan aspek penting untuk masa depan anak-anak dan tidak boleh dikompromi dalam apa jua perkara. Datuk Seri Mazhir yang juga ahli Majlis Tertinggi UMNO menyatakan demikian selepas merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Shah Alam Selangor. Beliau diminta mengulas mengenai manifesto Saya Pemuda Harapan untuk PRU14 oleh Parti PKR berkaitan memperkenal pendidikan percuma kepada kanak-kanak di peringkat prasekolah hingga pendidikan tinggi di Universiti Awam.